أعوذ من الشيطان أعوذ من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله بالعالمين وبه نستعين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وآله وصحبه أجمعين أما بعد. Ya, semoga kata Imam, Tonggosi, seluruh jatah kuasa surau, muslim-muslimat yang dirahmati Allah sekalian, Alhamdulillah. Dan kita dalam bulan Rabiul Awal, marilah kita sekali lagi refleksi kecintaan terhadap baginda Rasulullah SAW. Dan inilah tajuk bincang kita hari ini. Dan kita mulakan dengan ayat surah Al-Imran. A'udzu minasyaitonir rajim. Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni. Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullahu wa yaghfir lakum dzunubakum. Wallahu rahim. Sadaqallahul azim. Katakanlah Muhammad, sekiranya kamu mencintai Allah, maka ikutilah daku. Nescaya Allah akan mencintai kamu dan Allah akan mengampunkan dosa-dosa kamu. Allah Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Cinta Allah digantikan dengan cinta Rasulullah SAW. Dan marilah kita lakukan manifestasi kecintaan Rasulullah dalam bulan, lebih lagi dalam bulan Ramadan. Dalam satu hadis Rasulullah bersabda, "La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min waladihi wan nas ajma'in." Tidak beriman seorang daripada kamu sehingga aku lebih dicintai daripada ayahnya, anaknya, dan manusia seluruhnya. Muttafaqun alaih. Tidak beriman seorang daripada kamu sekiranya sehingga aku dicintai lebih daripada ayah, ibu, anak, dan manusia seluruhnya. Itulah gambaran kecintaan para sahabat kepada baginda Rasulullah SAW. Kecintaan kepada baginda Rasulullah bukan sahaja cinta dari segi fizikal, tetapi kita manifestasikan ajaran yang dibawa oleh Rasulullah, Al-Quran dan Sunnah. Itulah hakikat daripada kecintaan yang hakiki. Dalam satu hadis yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari, an Allah bin Hisham qala qulna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ghadabi alayhi Umar bin Khattab faqala Umar, ya Rasulullah lan tahab layya min kulli shay'in illa amsi. Satu hari Rasulullah bersama dengan Umar bin Khattab, dan Rasulullah pegang tangan Sayyidina Umar. Lalu Sayyidina Umar mengatakan, ya Rasulullah, lan tahab layya min kulli shay'in illa nafsi. Sesungguhnya dikau ya Rasulullah ialah orang yang paling aku kasihi kecuali diriku sendiri. Faqala Nabi sallallahu alaihi wasallam, lalu Rasulullah mengatakan, la walladhi nafsi biyadihi hatta akuna ahabba ilaika min nafsik. Kamu tidak sempurna iman kamu wahai Umar, sekiranya diriku ini tidak dikau sayang lebih daripada dirimu sendiri. Maka jawab Umar dan faqala ma'in فإنه الآن والله أنت أحب إلى من نفسي. Demi Allah, sekarang saya menyatakan saya lebih cinta Rasulullah daripada diri saya sendiri. Al-an ya Umar, dan Rasulullah, sekarang lengkaplah iman dikau ya Umar. Jadilah Sayyidina Umar mengatakan dia sayang Rasulullah segala-galanya kecuali dirinya. Itu pun tidak mencukupi. Rasulullah mengatakan sekiranya Rasulullah dicintai lebih daripada segala-galanya termasuk diri sendiri, dan Rasulullah mengatakan sekarang saya telah menyaksikan saya cintai Rasulullah melebihi daripada diri saya sendiri, dan sekarang sempurnalah iman dikau Umar, kata Rasulullah. Dalam Al-Quran banyak menceritakan perkara ini, antaranya surah At-Taubah. A'udzu minasyaitonir rajim. Qul in kana abakum wa abnaukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa man ikhtartum wa tajatum tawshan rasulana wa masakin Allah ahabanikum min al-muslimin yudun fi sabilih fatadatu hatta yadullah bi amri wallahu la yahdil qawma fasiqin. Katakanlah sekiranya ayah kamu, anak-anak kamu, saudara kamu, saudara istri kamu, keluarga kamu, harta yang kamu mencarinya, dan perniagaan yang kamu takut ruginya, dan
tempat tinggal yang kamu sangat cintai, lebih kamu cinta daripada Allah, lebih kamu cinta daripada Allah dan Rasulnya, dan jihad pada jalan Allah, maka tunggulah sehingga Allah akan mendatangkan urusannya. Wallahu la ilaha fasikin. Allah tidak memberikan petunjuk kepada orang yang fasik. Inilah falsafah Islam. Allah, Rasul, jihad ialah perkara yang mengatasi segala pribadi, segala keluarga, anak, saudara, perniagaan, rumah dan sebagainya. Allah, Rasul dan jihad itulah yang digambarkan dalam ayat yang mulia ini. Begitu juga dalam satu peristiwa menggambarkan betapa cintanya para sahabat Rasulullah. Dalam perjanjian Hudaybiyah, perjanjian ini Rasulullah bersama para sahabat ingin masuk ke Mekah, tapi ditahan oleh orang Quraisy. Salah satu orang daripada orang Quraisy menyatakan pada hari tersebut, dia mengatakan, Allah laqad awatu ala al-muluk ala Qaisar wa Kisra wa Najasyi. Demi Allah, aku pernah mengunjungi seluruh raja-raja dunia, termasuklah Kaisar, Rom, Kisra, Parsi, Najasyi di Ethiopia. Wallah ma ra'aitu malikan yu'azzimu ashabahu ma yu'azzim ashab Muhammad abadan. Ya Muhammad. Aku tidak, demi Allah, aku tidak pernah tengok raja betapa besar pun raja di Timur Barat melebihi para sahabat Muhammad, menghormati, mencintai Muhammad. Tidak ada pengikut raja besar dunia yang hormati, yang sayangi raja mereka melebihi sahabat Muhammad, mencintai Muhammad. Itulah jawaban daripada orang bukan Islam ini. Dan wa in takhamun nakhamatan illa waqa'at fi kafi rajul minhum padallaka biha wajhu wajaldah. Sekiranya kahak atau hingus Rasulullah jatuh ke bumi, para sahabat berebut mengambil kahak tersebut ataupun hingus tersebut, diletakkan di tangannya, disapu ke mukanya. Tidak ada orang lain buat selain pada sahabat Muhammad. Menggambarkan kecintaan mereka lebih besar. Dan wa iza amrahum amran itaru amrahu. Dan apabila Rasulullah menyuruh satu perintah, maka para sahabat bergebuk-gebuk untuk melaksanakan tugas tersebut. Itulah cintanya, patuhnya sahabat Muhammad sebagaimana dicatatkan oleh orang kafir ini. Wa iza tawadda kadu yaqtalun ala wud'ih. Dan bila Rasulullah berwudu, air wudu Rasulullah ini ditadah oleh para sahabat. Para sahabat bergebuk-gebuk mengambil air wudu untuk mengambil berkah. Itulah cintanya sahabat Muhammad. Wa iza takallama hafadha aswatahum in anhu. Dan bila Rasul Muhammad bercakap, mereka bercakap secara perlahan daripada Rasulullah. Mereka mendengar dengan teliti apa yang disebut Rasulullah. Wa ma yuhaddu nazar ilahi tazan lahu. Dan bila mereka melihat wajah Rasulullah, mereka melihat dengan penuh kebesaran, keagungan. Dan itulah gambaran para sahabat terhadap Rasulullah yang digambarkan oleh orang Islam. Itulah kecintaan ketika Rasulullah masih wujud dalam kita. Sekarang Rasulullah tidak ada lagi. Dan apakah itu kan Rasulullah itulah yang kita gambar kecintaan kita. Dan apakah yang kita selawat pada Rasulullah itulah gambar cinta kita pada Rasulullah. Dan sebagai kita pada hari ini. Ini adalah satu kisah lain. Ketika pada hari Haji Al-Wada Rasulullah berangkat ke Madinah bersama dengan para sahabatnya 120,000 para sahabat. Mereka masuk ke Mekah. Sebelum kepada Arafah, Rasulullah berkemah di kawasan timur Mekah. Dan dikatakan dalam kisah ini, para sahabat membuat satu kemah untuk Rasulullah SAW. Dan Rasulullah bersolat. Lalu air wudhu Rasulullah ini ditadak oleh Bilal. Bila dapat air wudhu, bekas wudhu Rasulullah, itu satu aset yang besar bagi para sahabat. Dan bila menadak air wudhu Rasulullah, dibawa keluar daripada khemah, dan para sahabat bergebuk-gebuk untuk mendapatkan air wudhu Rasulullah, mengambil tabarruk dengan air wudhu Rasulullah, menggambarkan betapa cintanya para sahabat kepada Rasulullah. Hari ini ada orang pertikaikan tabarruk. Para sahabat melakukan tabarruk kepada Rasulullah. Dalam cerita tadi dikatakan sampailah hingga Rasulullah itu diambil oleh para sahabat.
perkara yang tidak mungkin berlaku pada orang lain, menggambarkan betapa cinta pada Rasulullah, dan Rasulullah setiap dirinya lah rahmat kepada seluruh alam. Begitu juga dalam kisah ini, air wudhu Rasulullah diambil, disimpan dan digunakan untuk dibasuh ke muka. Wasallallahu bin nas majalan nas ya'khudhu bihi asy-syari' fa yamsahu wujuhahum. Dan apabila mereka bersalam Rasulullah, mereka tidak lepas tangan mereka sehingga mereka letakkan di muka mereka. Dan yaqul Abu Hajabah, Fa'awaztu biad iyada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, fa'awatu ala wajhi, saya bersalam Rasulullah, saya letakkan di muka saya. Dan Faizah ya Abdullah min Thaj, saya merasakan tangan Rasulullah lebih sejuk daripada saji. Waktu itu rihan minal misk, dan bau tangan Rasulullah itu lebih harum daripada kasturi. Itulah yang digambarkan oleh para sahabat dalam kisah itu. Tentunya seperti satu peristiwa lain untuk menggambarkan kecintaan para sahabat Rasulullah. Satu hari seorang yang bernama Khubayb radhiyallahu anhu ditangkap oleh orang Quraisy dan dihukum bunuh. Sebelum dibunuh dan disalib, Quraisy berkata kepada orang kafir, berkata kepada Khubayb, wahai Khubayb, kamu ada peluang untuk selamat daripada hukuman ini. Sekiranya kamu menggantikan Muhammad tempat kamu dan kami lepaskan kamu, apa kamu suka? Demi Allah, kata Khubayb, tidak mungkin aku suka demikian. Bahkan sekiranya satu duri yang kecil kena kaki Muhammad pun aku redha. Apatah lagi untuk menggantikan diriku di tempat ini. Dan itulah syahidnya Khubayb, dibunuh oleh musyrikin. Tetapi apa yang kita sebut di sini adalah gambaran kecintaan para sahabat kepada Rasulullah SAW. Dan kita ambil tiba apabila kita menjelang bulan Rabiul Awal, lebih lagi tarikh kelahiran Rasulullah SAW. Dalam satu hadis yang lain, bakar Rasulullah Yaman wa qalu ma yubkika ya Rasulullah. Satu hari Rasulullah sedang menangis. Maka para sahabat bertanya, wahai Rasulullah, apakah yang membuat Rasulullah menangis? Qala astaqatu li ahbabi, saya sedang mencintai kekasih saya. Ahbabi ialah yang saya sayangi, yang saya cintai. Qalu awasna ahbabuka ya Rasulullah. Kata para sahabat, kami semua ini, apakah kami ini bukan kekasih Rasulullah? Qala la, bukan Rasulullah. Antum ashabi, kamulah sahabatku yang tinggi derajatnya. Amma ahbabi faqaumun ya'tu min ba'di yu'minu bi wa lam yarawni. Tetapi yang saya maksudkan, golongan yang saya cintai ini ialah mereka belum ada sekarang. Mereka belum ada sekarang, tetapi mereka datang selepas ini. Mereka beriman dengan saya, tetapi mereka tidak pernah melihat saya. Itulah yang saya rindui. Mudah-mudahan kita termasuk dalam golongan ini. Golongan yang Rasulullah cintai. Para sahabat cinta Rasulullah dan Rasulullah cintai umatnya, termasuk mereka yang belum ada di Rasulullah. Mereka tidak pernah melihatku, kata Rasulullah, tapi mereka beriman kepadaku. Itulah kekasihku. Mudah-mudahan kita, umat Melayu tuan-tuan, tidak ada tentara Islam datang. Yang datang ialah pendakwah. Yang datang ialah saudara-saudara yang amanah, dan seluruh bangsa Melayu menerima Islam satu masa dulu. Alhamdulillah. Azman syaitan rajim. Muhammadur Rasulullah والذين هم أشداء الكفار رحماء لهم تراهم ركعا سجدا يبتغون من الله رضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود. Muhammad Rasulullah dan mereka yang bersama dengan Muhammad bersamanya sangat tegas kepada orang kafir. Rahmah kepada dan berkasih sayang kepada mereka. Tarahum ruk'an sujada yabtaguna min Allah, dan kamu lihat mereka rokok, mereka sujud bersama mencari keridhaan Allah dan kurnia Allah. Simahum fi wujuhihim min athar sujud, dan tanda pada wajah mereka kesan daripada sujud. Inilah gambaran Allah menggambarkan Rasulullah bersama dengan para sahabatnya, sangat kasih sayang dan sangat tegas kepada musuh. Pada orang kafir mereka sangat tegas, tetapi kasih sayang di kalangan kita, di kalangan orang yang beriman. Kadang-kadang kita bertiba, kita kadang-kadang terbalik. Kita lebih sayang pada orang kafir dan kita permusuhan sesama kita beriman. Mari kita bertiba. Tata seperti bagaimanakah gambaran Bilal, betapa cintanya Bilal kepada Rasulullah?
Bilal ditugaskan untuk azan, dan apabila Rasulullah telah wafat, Bilal tidak sanggup menyebut asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Bila sebut asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, dia sebab tak boleh azan lagi. Sebab menyebut nama Muhammad itu menikam hati dan perasaannya. Dan dikata di sini seolah-olah lehernya tercekik bila dia sebut asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, menunjukkan betapa sayangnya dia kepada Rasulullah, sehingga dia keluar daripada Madinah. Dia tinggal di Syam semata-mata dia tidak ingin menjadi khat, menjadi muazzin lagi. Sebab bila sampai pada kalimat tersebut, dia sangat-sangat sedih. Satu hari dia kembali ke Madinah. Bila kembali ke Madinah, para sahabat minta dia azan sekali lagi. Dan bagaimana dikatakan di sini, bila dia azan, seluruh Madinah menangis, mengingatkan ketika zaman baginda Rasulullah masih ada. Dan itulah kisah untuk menggambarkan bagaimanakah para sahabat dan para tabi'in datang kemudian mencintai Rasulullah dalam bentuk cinta mereka yang digambarkan dalam peristiwa yang kita maksud tadi. Dan inilah yang disebut dalam hadis yang diriwayatkan oleh Muslim. Rasulullah bersabda, "Man sallalla salatan sallallahu alaihi biha asyra." Kalau siapa yang berselawat kepada saya sekali, Allah akan selawatnya 10 kali. Subhanallah. Allah selawat padanya 10 kali. Inilah perkataan Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli ala Muhammad. Jadikanlah setiap hari kita selawat ini sebagai amalan harian kita. Sebab jelas di sini siapa yang selawat sekali, Allah selawat 10 kali. Apakah ada yang lebih baik daripada selawat Allah terhadap individu tersebut? Dalam satu hadis yang diriwayatkan oleh Tirmizi, Rasulullah bersabda, "Aulan nas bi yaumil qiyamah asruhum alayya salatan." Yang paling aula dengan saya, yang paling utama dengan saya di hari kiamat nanti, yang paling dekat dengan saya pada hari kiamat nanti ialah mereka yang paling banyak berselawat kepada saya. Mereka yang paling banyak berselawat kepada saya, mereka lah yang paling aula di akhirat nanti dengan saya. Rawahu Tirmizi. Dan itulah di antara untuk sama kita sama laksanakan, kita kenang kembali pada malam ataupun bulan Rabiul Awal ini. Dan selawat yang biasa yang kita lihat, Allahumma shalli ala Muhammad wa ala Muhammad kama shallaita ala Ibrahim wa ala Muhammad wa ala Muhammad kama shallaita ala Ibrahim wa ala Ibrahim innaka Hamidum Majid. Inilah selawat yang paling melekat. Dan ini satu soalan ditanyakan kepada Rektor Universiti Azhar, yaitu Syekh Muhammad Hadir Hussein Tunisi, bekas Rektor yang hidup ketika 1378, yaitu Syekh Azhar, Jami' Azhar. Dan ditanyakan apakah hukum merayakan hari Maulid Rasul. Ini jawabannya. Dia kata, amma atibalina bi zikri maulid fa inna la nafa'an wa la mafa'alu hisab sabit. Radhiyallahu anhu. Kan yajlis ilaihi an-nas wa yasurum madih Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi syi'ri. Apa yang kita buat, apa yang kita sambut tentang hari Maulid Rasul tidak berbeza dengan apa yang dilakukan oleh sahabat Rasulullah, yaitu Hisam bin Sabit. Hisam bin Sabit ketika zaman Rasulullah mengumpulkan para sahabat, dan Hisam bin Sabit membaca syair kelebihan bagi Rasulullah SAW, hatta daripada Rasulullah sendiri. Dan Rasulullah membenarkan Hisam bin Sabit, sahabat besar ini, membaca syair yang memuji Rasulullah, rahmat kepada sekalian alam dan sebagainya. Dan apa yang kita lakukan sekarang pun sama seperti yang dilakukan oleh Hisam bin Sabit. Apa yang dilakukan oleh para sahabat itulah yang kita lakukan sekarang. Seperti yang malam ini kita juga menceritakan tentang kasih sayang para sahabat kepada Rasulullah SAW. Demikianlah itulah yang dilakukan oleh Hisam bin Sabit, yaitu sahabat besar Rasulullah. Kalau itulah dipetikakan, maka sahabat juga membaca syair, dan kita juga sekarang membaca qasidah. Qasidah itulah sebahagian daripada pujian-pujian kepada Rasulullah. Apa yang kita lakukan tidak bersalahan dengan apa yang dilakukan oleh sahabat besar ini, kata Syekh Azhar ini. Kemudian dia kata, walam nafa'an wa walam nafa'an Ali bin Abi Thalib, Aw Bara' bin Nazib, Aw Anas bin Malik radhiyallahu hina yatahaddatsu an mahasir Rasulullah khulqiyyah wal khalqiyyah fi jama'. Dan apa yang kita lakukan ini juga tidak berbeza dengan apa yang dilakukan oleh sahabat besar Rasulullah, yaitu Ali bin Abi Thalib atau Bara' bin Nazib atau Anas bin Malik, sahabat besar Rasulullah.
mereka sentiasa mengumpulkan para sahabat dan menceritakan hadis-hadis Rasulullah tentang keindahan budi-budi Rasulullah, akhlak Rasulullah, dan ciptaan ataupun diri Rasulullah itu sendiri. Dari segi fizikal dan segi spiritual Rasulullah, dari segi akhlak, dari segi fizikal, dan itulah dilakukan oleh para sahabat. Dan itulah juga yang kita lakukan sekarang, kata Hussein ataupun Rektor Universiti Azhar Bekas. Dan apa yang kita lakukan sekarang ialah sama seperti oleh para sahabat, tidak bersalahan dengan apa yang kita lakukan. Kita membaca sirah, kita baca qasidah, kita juga berselawat, itulah yang kita lakukan. Lepas itu kita makan, dan makan ialah satu anjuran dalam agama kita juga. Dan saya ingin berkongsi dengan tuan-tuan, barangkali negara yang paling banyak berselawat, yang paling cinta Rasulullah dan segi luarannya ialah Chechnya. Chechnya setiap tahun mereka akan merayakan Hari Maulid Rasul dengan cara yang berbagai-bagai. Mereka kebetulan ada sehelai rambut Rasulullah yang disimpan di Chechnya. Pada hari tersebut mereka akan mengeluarkan rambut tersebut. Mereka akan bawa di Grozny sampai ke Moskow, dan mereka akan bawa ke Dagestan, dan mereka berkumpul. Setiap anak yang dilahirkan pada hari Maulid, mereka akan berikan 100 ataupun 1000 uang yang mereka sebagai satu penghargaan untuk membesarkan hari Maulid Rasul. Selain pada itu, mereka berkumpul dan mereka membaca selawat. Dan setiap rakyat Chechen diwajibkan selawat. Presiden mereka sendiri, Ramzan Kadyrov, barangkali saya sebut sebelum ini, ketika kita membincangkan tentang peperangan Ukraine dulu. Presiden mereka dikatakan berzikir setiap hari, termasuklah berselawat 1 juta setiap hari. Sama ada benar atau tidak, wallahualam. Tetapi itulah yang sampai kepada kita. Tentara Chechen diwajibkan berzikir dan berselawat setiap hari. Dan rakyatnya diminta untuk berzikir, berselawat lebih lagi pada hari Maulid Rasulullah. Inilah satu contoh negara di tengah-tengah bumi Rusia, negara komunis, dan presiden mereka menjadikan hari Maulid sebagai hari besar negara mereka. Dikatakan mereka akan membawa rambut Rasulullah daripada pelabuhan, daripada airport ke airport, dan dalam sebelum ini rambut Rasulullah. Rambut Rasulullah yang ada ini dibawa sebagai berkat. Sebagaimana ketika zaman Rasulullah, mereka mengambil air wudhu Rasulullah dan sekarang rambut Rasulullah sendiri tabarruk, sebagaimana para sahabat melakukan ketika zaman Rasulullah hidup dulu. Inilah yang digambarkan oleh Kerajaan Chechen setiap tahun seketika, dan ini berlaku sebelum Covid. Yang saya rakam ini adalah peristiwa berlaku sebelum Covid. Berbeza dengan Kerajaan Saudi. Inilah mufti mereka yang telah meninggal dunia, yang melarang keras untuk merayakan Maulid Rasul. Dia mengatakan kita beda. Ditanya apakah boleh kita merayakan hari Maulid Rasul, ini jawabannya tegas. Al-tifal bil Maulid bidah. Melakukan sambutan Maulid bidah. La syakka fi zalik. Ini tidak ada ragu lagi. Dan panjang dia punya hujahnya. Tuan-tuan boleh baca saya sampai itu. Tetapi seluruh dunia merayakan sebagaimana kita lihat tadi. Tetapi di Saudi mereka mengharamkan sambutan Maulid Rasul. Sambutan Maulid Rasul di Saudi diharamkan sama sekali. Sebab ini bid'ah. Bid'ah sesat. Sesat neraka yang menyambut Maulid neraka. Itulah sipir ringkas mereka. Tetapi sayang, ketika mereka mengharamkan sambutan Maulid Rasul, mereka menyambut hari kebangsaan mereka besar-besaran. Bila ditanya kepada mereka, kenapa kita boleh sambut hari kebangsaan kita pada setiap bulan September, 22 September, setiap tahun diadakan perayaan besar-besaran seluruh negara Saudi. Kenapa kita boleh merayakan hari kebangsaan kita, tetapi kita mengharapkan sambutan Maulid Rasul? Jawapan resminya lah, kita rasakan tanda cinta kita pada negara, maka kita sambut hari kebangsaan. Kita rasakan rasa kita cinta pada negara kita, kita sambut besar-besaran sebagai simbol cinta kita kepada negara. Tetapi apakah mereka tidak cinta Rasulullah? Tuan-tuan, lebih menyayat hati
Mereka merayakan hari kuasa mereka dengan pesta yang besar-besaran, dengan segala maksiat yang mereka lakukan. Ini dibenarkan oleh mereka, khususnya oleh kerajaan mereka. Ini sebelum ini berlaku pada tahun 2020 lepas. Mereka adakan pesta besar-besaran pada setiap hari kuasa mereka, dan lebih menghayati mereka adakan di tempat Allah musnahkan kaum Samud, di apa yang mereka sebut sebagai Al-Mula, yang duduk berhadapan dengan Madain Soleh. Ya, Rasulullah dalam satu hadis, ketika Rasulullah bersama rombongannya dalam peperangan Tabuk, sampai di kawasan tersebut, Rasulullah minta para sahabat berjalan dengan cepat keluar dari kawasan tersebut dan menangis, bimbang Allah menurunkan bala sebagaimana Allah turunkan bala kepada kaum Samud, tetapi tempat Allah musnahkan ini mereka adakan pesta. Mereka melarang maulid, tetapi mereka akan berpesta besar-besaran. Mereka menjemput penyanyi-penyanyi besar dunia untuk sama-sama untuk bergembira di situ. Dan mereka ada 2 kali setahun perayaan besar mereka tentang negara mereka. Satunya lah pada 22 September, satu lagi lah 22 Februari. Pada hari itu kebesaran negara akan mereka adakan besar-besaran. Mereka akan berarak dengan kuda mereka, dengan unta mereka, dan rakyat beratur untuk menyaksikan kebesaran hari tersebut. Mari kita lihat tuan-tuan, bagaimanakah negara Saudi ditubuhkan. Ini peristiwa yang sangat penting bagi mereka. Inilah detik-detik negara Saudi ditubuhkan. Siapakah yang menubuh? Kita lihat gambar di sini. Di tengah-tengah ialah raja mereka. Di kanan kiri ialah British dan Yahudi. British Yahudi menjatuhkan kerajaan Islam Utsmaniyah, lalu memberikan kuasa kepada raja baru, iaitu Sultan Aziz. Dan wujudnya Saudi ialah dikalahkan kerajaan Islam Utsmaniyah, dan Yahudi dan Nasara, British dan Yahudi memberikan kuasa baru kepada raja ini. Sebab itu mereka sangat terikat dengan kedua kumpulan ini sampai hari ini. Dan mereka menggunakan aliran Wahhabiyah sebagai dasar negara mereka. Dan Wahhabiyah tidak membenarkan Sabatan Maulid sampai hari ini. Dan tuan-tuan, ada 3-4 orang yang bertanggungjawab menubuhkan kerajaan Saudi. Pertama ialah sebelah kanan, namanya Captain Shakespeare, penasihat Sultan Aziz. Dan dialah yang hidup mati bersama dengan Sultan Aziz. Yang kedua, sebelah kanan itu ialah ketua Yahudi dunia, namanya Sir Percy Cox, menjadi wakil Yahudi di Timur Tengah, dan dialah yang menentukan sempadan Saudi untuk diserahkan kepada Sultan Aziz. Yang ketiga, di sebelah kiri itu namanya Ben Gurion, yaitu ketua New World Order, ketua Yahudi yang menjadi Perdana Menteri Yahudi Israel yang pertama. Dialah memberikan wang kepada Raja Saudi untuk menjatuhkan Islam, mengalahkan kerajaan Utsmaniyah. Bagaimana kita tahu? Diceritakan oleh orang yang terakhir, namanya John Philby. John Philby lah yang bawa wang daripada Yahudi, dibawa kepada Raja Saudi yang duduk di Najat untuk menghancurkan sakit-baki kerajaan Islam di kawasan Semenanjung Arab. Dan itulah yang berlaku dalam sejarah kewujudan negara Saudi, dan mereka sangat terutang budi kepada ketika-ketika ini. Takdir ilahi yang terakhir, yaitu John Philby memeluk Islam, Allah berikan hidayah, dan dialah menciptakan segala-galanya. Tuan-tuan boleh baca bukunya Ayyam Arabiyah, yang menciptakan saya lah yang membawa wang daripada kerajaan Yahudi Israel untuk diberikan kepada Raja Saudi untuk mengalahkan Islam. Saya lah orang bertanggung jawab. Dan diceritakan, tuan boleh baca dengan secara detail, ditulis oleh Abdullah Philby apabila beliau telah memeluk Islam. Tajuk bukunya lah Ayyam Arabiyah. Itulah latar belakang kepada penubuhan kerajaan Saudi, dan mereka sambut dengan persaudaraan, tetapi mereka mengharamkan sambutan Maulid Rasul. Saya serahkan tuan. Ini adalah suasana yang ada di sini hari ini. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wala tasabul ladzina min dunillah. Fasayallahu al-amrun kadzalika zanna rahmatin amaluhum thumma ila rabbihim marjuhum fa innakum bima kanu ya'malun. Jangan kamu mencela mereka yang menyembah selain Allah.
nescaya mereka akan mencela Allah sendiri tanpa ilmu dan secara perusahaan tanpa ilmu. Kazalika nanti amatin amalakum. Demikianlah Allah memperindahkan amalan setiap mereka. Summa rabbihim majuhum. Kemudian mereka akan dikembali kepada Allah. Wa innakum bima kanu yamalun, dan Allah akan menceritakan apa yang mereka lakukan. Allah melarang kita mencela sembahan orang lain. Allah melarang kita mencela sembahan agama lain. Sebab apabila kita mencela agama lain, mereka akan mencela Allah sendiri. Dan hari ini umat Islam tidak mencela agama lain, tapi mereka lah yang mencela kita. Contoh yang pertama, di Perancis mereka mengatakan untuk menghina Rasulullah adalah satu kebebasan. Ini ialah Perdana Menteri mereka, ini presiden mereka, namanya Macron, orang Arab. Orang Arab yang sudah murtad. Moyangnya ialah seorang Arab, orang Algeria. Muka pemuka Arab, bukan muka Eropah, rambut hitam. Dia sudah murtad. Dia menjadi presiden Perancis dan dia menyatakan dasar Islamophobia untuk menentang Islam di Perancis. Masjid-masjid ditutup dengan berbagai alasan. Wanita tidak dibenarkan untuk memakai hijab, dan dia sangat memusuhi Islam. Asalnya moyang adalah Muslim. Bilakah keluarga dia telah murtad tidak pasti, tetapi moyangnya Muslim. Dan apabila dilukis kartun Rasulullah untuk menghina, mereka melukis kata Rasulullah dengan gambar yang saya tak sanggup untuk tunjuk di sini. Apabila dunia bangkit untuk membantah kenapakah Perancis termasuk kerajaan mereka membenarkan Rasulullah dihina, maka jawab Macron ialah kami negara yang bebas. Tidak ada salah untuk melukis menghina apa-apa agama, sebab ialah bebas, kebebasan. Kami tidak akan. Dan kartun dilukis oleh majalah tersebut rupa-rupanya dilindungi oleh kerajaan Perancis. Dan inilah satu kebebasan. Lalu umat Islam bangkit ke jalan raya. Kita menyatakan bantahan kita di seluruh dunia, termasuk di Malaysia. Rasulullah yang menjadi rahmat pada alam diperhinakan oleh mereka, dan kerajaan Perancis membenarkannya. Lalu kerajaan yang awal bangkit ialah Turki. Seluruh dunia bangkit untuk membela dan untuk mengambil tindakan daripada Perancis. Perancis tidak pernah diambil tindakan sampai hari ini. Allah melarang kita untuk mencela orang lain, tapi mereka lah mencela Rasulullah, dan mereka mencela Islam itu sendiri. Mereka mencela Allah dan sebagainya. Bangkit daripada Turki. Kata Turki, boikot barang Perancis, jangan kita beli barang Perancis. Saya seru kepada seluruh negara Islam, termasuk Malaysia, Indonesia, jangan beli barang Perancis, kata Erdogan. Apa tindak balas Saudi? Saudi kata, kita boikot barang Turki, jangan kita beli sebab kita bersama dengan Perancis. Stop. Noktah. Selesai. Kata Erdogan, mari kita sama-sama boikot barang Perancis. Kata Saudi, mari kita sama-sama boikot barang Turki supaya Turki hancur. Kita tunjukkan kesabaran kita bersama Perancis. Stop. Dan mereka tulis lagi, Erdogan jahat. Dalam kata yang sama, sebelum ini mereka lukis Rasulullah seperti gambar ini. Kemudian mereka lukis Erdogan, dan mereka lukis bahawa mencela mereka yang menyokong Rasulullah berada. Subhanallah. Kata Saudi, Turki telah tersalah. Kenapa nak boikot barang Turki? Kenapa nak boikot barang Perancis? Di Malaysia pun sama juga. Apabila kita mengajak untuk boikot Turki atau Perancis sebab mereka menghina Rasulullah sebahagian daripada kita, kenapa kita nak boikot? Jawapan sama seperti Saudi. Tuan-tuan semati, Rusia bangkit. Rusia yang bangkit apabila Perancis menghina Islam. Yang bangkit lantang ialah Putin. Iyyakum an tusayyu Muhammad. Dia yang cakap soal. Iyyakum an tusayyu Muhammad. An tusayyu Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kamu jangan hina Rasulullah depan saya. Jangan kamu menghina Rasulullah depan saya. Kata siapa? Putin. Yang lain bercakap,
yang paling lantang barangkali Erdogan, tapi Putin lebih lantang daripada itu. Dia bukan Islam. Dia sangat cinta kepada Rasulullah. Dia kata kepada mereka, kepada Perancis, kamu kenal Rasulullah siapa? Kamu kenal Muhammad siapa? Manusia yang paling agung di atas muka bumi, inilah yang kamu hina itu. Wahai Macron. Wahai Macron, kamu tahu apa yang kamu hina itu manusia yang teragung di atas muka bumi. Siapa kata? Putin. Yang kita sangat benci pada dia. Sebab kita lihat berita daripada CNN. Tuan-tuan yang mati. Iyyakum an tusayyiru Muhammad. Iyyakum an tusayyiru Islam. Dia kena kata, kamu hati-hati, jangan sekali-kali kamu hina Islam depan saya. Jangan kamu hina Muhammad depan saya. Kenapa berita ini tak sampai ke Malaysia? Sebab kita penyokong CNN. Kita bagi ruang tazah. Silakan. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah. La haula wa la quwwata illa billah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول حي على الفلاح. حي على الفلاح. حي على الفلاح.
kita sama mereka. Apabila Demak melukis kartun Rasulullah sekali lagi, menghina Rasulullah, Demak mengatakan ada kebebasan. Kebebasan untuk menghina siapa? Di Sweden, mereka bakar Quran, itu kebebasan. Mereka bakar sekali lagi, itu kebebasan. Itulah barat adalah Islam Barat. Mereka bersatu untuk menentang Islam. Kita lihat, walaupun dia dijaga oleh kerajaan Denmark, disediakan dengan tentera untuk mengawal orang ini yang melukis gambar Rasulullah dengan hinanya. Last Pics ini kemudiannya mati dalam kereta yang tahan api, terbakar di situ. Itulah sebahagian daripada mereka yang mencela Rasulullah. Iyyakum an sayyi' al-Islam. Jangan hina Islam depan saya. Berkali-kali dia bagi amaran kepada barat. Jangan kamu hina Islam depan saya. Sehingga orang sangka dia Islam. Sebab dia membela Islam lebih daripada membela Islam. Dan ada kata isteri dia muslimah. Seorang daripada isteri adalah muslimah. Kata dia muslim tidak boleh. Tetapi kata-kata dia adalah menggambarkan dia membela Islam walaupun dia bukan Islam. Seresminya. Dan kita dikejutkan di Chicago, mereka menghina Islam, meletakkan gambar Allah di kasino untuk melekatkan penghinaan mereka. Mereka di Chicago, di namanya Bally's Casino ini, mereka letak nama Allah. Ini lukisan gambar Allah untuk menghina Islam. Dan nama Islam bangkit supaya sama-sama sekurang-kurangnya nama Allah dipadamkan di kasino tersebut. Dan terbalah lihat itu, La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah. Dia ulang berkali-kali di atas kasino untuk memburuk ke Islam. Ini berlaku beberapa minggu lepas. Kita lihat dia letaknya di Medina Temple. Dia menghina Islam sekali lagi. Bally's Chicago Casino ini namanya tepatnya di Medina Temple. Dia menghina kita berkali-kali. Pemimpin Islam manakah yang bangkit? Barangkali ada pemimpin yang menentang, yang membelanya, tapi yang ramailah masyarakat umum, masyarakat Marhain yang membelanya, dan kita yang bangkit untuk penentangan kita pada mereka. Mereka gunakan Madinah, mereka menggunakan nama Allah, dan mereka menghina Islam di depan masyarakat. Sedangkan Islam sudah bangkit dengan hebatnya di Amerika hari ini, tuan-tuan. A'udzu minasyaitonir rajim. Walan tadha'al yahudu wan nasara hatta tabi'atahum. Dan tidak mungkin reda pada kamu Yahudi dan Nasara sehingga kamu ikuti mereka. Itulah yang berlaku, tuan. Apa yang berlaku di sini ialah menggambarkan ayat Al-Quran yang Allah sebut di sini. Yahudi dan Nasara tidak akan reda selama-lamanya pada Islam. Sehinggalah kita ikuti cara hidup mereka. Di London, mereka membuat filem bernama The Lady of Ribbon. Sekali lagi mereka menghina Rasulullah dan keluarga Rasulullah. Filem ini disiarkan di London. Di sini dihina Islam, Rasulullah dan keluarga Rasulullah, termasuk Fatimah Az-Zahra, Rasulullah diperhinakan dan disebarkan oleh rangkaian Yahudi, World Cinema. Disebarkan di seluruh London sebagai tes market. Akhirnya akan disebar ke seluruh negara Islam, tetapi tersekat di London. Dalam kisah ini, tuan-tuan, para umat Islam telah bangkit membuat bantahan, termasuklah para profesor, intelektual kita bangkit buat pertama kali. Sebelum ini, masyarakat yang umum bangkit menentang penghinaan terhadap Islam. Tetapi kali ini, profesor mesti bangkit untuk menentang, sebab mereka mengatakan bahawa filem Heaven, Lady of Heaven ini benar-benar menghina Islam. Dan yang penerbit kepada filem ini ialah Yasir Al-Habib, yang mengatakan dialah kumpulan Islam yang sangat dinamik di England. Dialah mengetahui London-based Khaddam Al-Mahdi. Dia ada calon Imam Mahdi. Imam Mahdi sedang disembunyi di sebelah kanannya sekarang. Dan sebelum itu dia menghina Islam dari awal. Sebelum Imam Mahdi keluar, Imam Mahdi ditentukan oleh orang ini. Dialah yang mencipta filem untuk menghina Islam ini, tuan-tuan. Dia berlindung untuk menghancurkan Islam sebagai orang Islam serban yang lebih besar dari kita. Dia mengaku dia keturunan Rasulullah.
Dan dialah yang menghancurkan Islam. Namanya Yasir Al-Habib. Tuan-tuan jangan terpengaruh. Bila jumpa Yasir Al-Habib, ini orangnya, dan dialah yang menentang Islam daripada Islam, dari dalam Islam sendiri. Rupa-rupanya orang Syiah, rupa-rupanya kepala Syiah yang lebih benci kepada ahli sunni ini lebih daripada orang lain barangkali. Betul. Dan akhirnya Alhamdulillah ditarik balik. Walaupun telah disiarkan belanja yang besar diberikan, rupa-rupanya yang memberikan belanja ini mereka yang berpakat dengan Syiah untuk menghancurkan Islam di dalam. Kita lihat di Belanda satu masa dulu. Mereka buat filem fitnah yang sangat-sangat menggemparkan dunia. Menghina Rasulullah dalam filem yang sangat ringkas ini. 17 minit filem ini menggemparkan dunia sebab dia menghina Islam sehebat-hebatnya. Menghina Rasulullah. Dan akhirnya ini namanya adalah Geert Wilders. Dia mencadangkan kepada Parlimen Belanda supaya Islam diharamkan di Belanda. Sekali lagi tuan, Islam diharamkan di Belanda. Bukan orang Islam saja, tetapi Islam itu harus diharamkan di Belanda. Mereka yang sangat benci pada Islam. Parlimen tidak menakan untuk mengharap Islam. Dan Islam bertapak di Belanda dengan hebatnya, tuan. Ini ialah penduduknya yang bekerja untuk Geert Wilders untuk memburuk Islam, dan dia menulis buku untuk memburuk Islam. Ketika dia memburuk Islam, dia menulis untuk memburuk Islam, dia terpaksa membaca sirah bagi Rasulullah, dan dia terpukul dengan kisah Rasulullah, dan Allah berikan hidayah dia masuk Islam. Sekarang tinggal seorang yang menentang Islam di Parlimen Belanda. Kawan-kawannya telah masuk Islam. Ini dan dia berkata asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Namanya Anwar van Dum yang tuan baca berita ini beberapa tahun lepas. Dia telah ke Mekah dan dia merasakan betapa indahnya dalam Islam. Dia mohon maaf kepada seluruh Islam selama ini. Dialah yang bekerja untuk menghancurkan Islam di Belanda. Allah tidak izinkan dia. Dan ini juga pembuat filem Hollywood. Namanya Otto Wagner. Tuan tengok dalam filem Hollywood selalu ada Wagner. Dia juga ketika dia ingin menghancurkan Islam di Jerman, dia buat filem untuk menghancurkan Islam di Rusia, di Hollywood, dan akhirnya dia Allah berikan hidayah apabila dia membaca sirah bagi Rasulullah SAW. Subhanallah. Inilah orang yang apabila mereka menentang Islam, bila Allah berikan hidayah, mereka lah yang membela Islam di Jerman. Masjid Jerman dibina antaranya diberikan sumbangan oleh Otto Wagner ini, seorang tokoh yang sangat penting dalam perfilman di Barat. Kita dengar apakah yang disebut oleh mereka yang mencintai Islam walaupun bukan Islam. Antaranya lah King Charles. King Charles mengatakan, izin saya baca bahasanya. That the biggest have tended to see Islam as the enemy of the West, and as alien culture, society, and system belief. We have tended to ignore or erase its great relevance to our own history. Kita benci ke Islam dan kita lupa jasa Islam kepada negara kita. Tuan-tuan tahu University of Oxford itu siapa yang buka? Kata Charles, dia adalah penasihat kepada pusat Islam Oxford. Tuan-tuan, penasihat pusat Islam Oxford ialah King Charles. Cuba bayangkan seorang raja Kristian menjadi penang kepada pusat Islam University of Oxford. Mesti ada sesuatu yang perlu kita sedeki. Tuan-tuan, kata Charles, apakah kamu tahu ketika England masih dalam zaman gelap, cahaya Islam telah sampai ke seluruh Eropah. Dan kita lihat mahaguru kita, mahaguru Islam di Eropah, di Spanyol, mengajar tentang ilmu hikmah dan juga tamadun. Dan kita mula belajar pada Islam. Ini orang Kristian pertama yang belajar di Universitas Islam, namanya Saint Thomas Aquinas. Dia pakai serban sama seperti tuan gurunya. Ketika itu jubah dan serban simbol intelektual. Nak masuk mesti masuk pakai serban, mesti pakai jubah. Tak kira bangsa apa, tak kira agama apa. Ini berlaku di Spanyol. Tuan-tuan, ini saintis barat. Yang sebelah kiri namanya Gauss, yang sebelah kanan namanya Euler. Dua tokoh Eropah penting. Dua-dua pakai serban bila belajar matematik. Bila belajar matematik mesti pakai serban. Sebab ini adalah budaya Islam yang mereka tutup sejarah ini. Dan tuan-tuan,
di Oxford masih pakai jubah Islam, cuma serban ditukar dengan topi. Bila hari convocation, seluruh dunia masih pakai serban jubah Islam sampai hari ini. Ini disebutkan oleh King Charles. Kamu tahu bagaimanakah Islam membawa tamadun ke barat, tapi kita benci pada Islam. Kita lupa sejarah yang agung tersebut sebab kita benci Islam, kata Charles dalam ucapannya. Dan sampai hari ini, bila convocation di China, di Rusia, di Amerika, di Australia, semua pakai jubah Islam sampai hari ini. Inilah simbol tentang Islam. Kita lihat bagaimanakah jubah ini yang berunsur-unsur dikembangkan ke Eropah, dan kita masih pakai jubah yang sama di UPM, di Wilayah sampai hari ini. Inilah simbol jasa Islam yang cukup besar, kata Charles. Tuan-tuan, mereka dikritik, Charles dikritik oleh Barat sebab dia adalah the most pro-Islam monarchy in the British history. Dia raja yang paling menyokong Islam dalam sejarah England. Tuan-tuan, di satu istana Charles, dia menanam pohon tin, watin wa zaitun wa turisin. Dia menanam pokok tin, pokok zaitun, seluruh buah-buahan Al-Quran dia tanam dalam istana dia. Apa maksudnya? Dia sekarang membaca Al-Quran dalam bahasa Arab, tak perlu terjemahan, dia paham Al-Quran dalam bahasa Arab. Dia baca Al-Quran setiap hari. Siapa dia sebenarnya? Kenapa dia sangat tertarik Islam? Dia membaca Al-Quran dalam bahasa Arab. Dia baca terjemahan sejak muda lagi, tapi sekarang dia baca dalam bahasa Arab. Orang Melayu sudah 500 tahun Islam. Baca Quran, tengok terjemahan. Tak tengok terjemahan, tak faham. Malu berjas yang belum Islam lagi. Tuan-tuan, dia dikatakan mengikut tarekat di England walaupun dia bukan Islam. Dia sangat senang dalam majlis tarekat, dalam majlis berzikir Rasulullah, dalam majlis selawat. Dia bersama dengan para ulama kita di England, sehingga orang sangka dia Muslim. Tidak ada bukti yang dia Muslim, tetapi ini sifat dia. Dia sangat suka dengan majlis tarekat kejiwaan spiritual di Barat. Dan guru dia adalah Martin Link. Guru tarekat adalah Martin Link. Martin Link seorang Muslim. Martin Link memeluk Islam dan dia membawa tarekat Awaliyah di London, dan pengikutnya adalah King Charles. Dia mengikut tarekat, tuan-tuan. Kalau nak kata dia Islam, saya tak pasti, tapi dia ikut tarekat. Dan dengar apa yang disebut oleh seorang Perancis tentang Rasulullah. Dia kata, "Wiza makisat kimat rijal bijal amalihim kan Muhammad min azam man arab tarikh." Kalau kita cari seorang tokoh manusia yang paling agung di atas muka bumi, orang itu tidak lain pada Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa qad ba'd ulama Arabi yusibu Muhammadan an tasad dini amma basahid wa khairin kasirin mi'tiraf fi ba'dih. Tapi sayang, kita benci pada Islam. Kita benci pada Islam dan kita menulis secara distortion, kita menulis secara bohong pada Islam. Dan oleh sebab itu, Islam tidak dapat dilihat kebenarannya selagi penulis Barat tidak menulis dengan adil amanah. Tetapi manusia yang paling agung di atas bumi adalah Muhammad SAW. Dia bukan Islam. Kalau umat Islam tak dapat melihat Rasulullah sebagai contoh teladan teragung, alangkah malam. Sebab setiap yang mengkaji dengan ikhlas, mereka bukan Islam, mereka mengakuinya. Dan Huston Smith, seorang terkenal, dia mengatakan seperti itu. Dia kata, Islam is the faith that prevails our world now. Islam mengatasi seluruh agama sekarang. Sekarang Islam berada top dalam dunia, dan is better than us in the world. Islam lebih baik pada kita, Kristian. Katanya The World Religion. Dia tulis bukunya dan total dibaca oleh Huston Smith, dan dia mengatakan Islam adalah agama yang tertinggi sekarang. Dia bukan Islam. Dan Tolstoy sangat terkenal. Dia sangat yakin. Dia kata Islam will rule the world one day because it combines knowledge and wisdom. Islam membawa ilmu dan hikmah, menggabungkan antara ilmu dan hikmah, dan itulah the future. The future belong to Islam, kata orang bukan Islam. Tokoh Yahudi, tokoh komunis bernama Theo Tolstoy, tokoh intelektual mereka, yang mengatakan Islam akan prevail suatu masa akan datang. Dan ini sesuai dengan
apa yang Allah sebut, walladzi arsala rasulahu bil haqq liyuzhirahu 'ala kulli wa kafa billahi syahida. Dan dialah memutuskan rasulnya dengan hidayah dan agama yang benar. Agama ini akan mengatasi seluruh agama dunia, kata Allah. Wa kafa billahi syahida, dan juga Allah sebagai saksi. Dan dia menyaksikan Islam akan prevail ke atas dunia. Dan barangkali tuan baca buku ini, Ranking of the Most Influential Person in History. Seorang intelektual coba cari siapakah manusia paling agung di atas muka bumi. Dia catatkan 100 orang yang paling agung. Dan yang paling agung ialah Muhammad SAW. Dia bukan Islam, namanya ialah Michael Hart. Dia dipanggil oleh Presiden Amerika. Kenapa kamu pilih musuh kita sebagai manusia yang paling agung? Kenapa kamu pilih Muhammad? Dan dia pergi ke White House, dia jawab ini jawabannya. Tuan dengar jawabannya. My choice of Muhammad to lead the list of the world's most influential person may surprise some readers and may be questioned by others. But he was the only man in history who was supremely successful on both the religious and the secular level. Hanya dialah yang benar-benar agung dalam semua aspek kehidupan, sama ada agama ataupun dunia. Itulah Muhammad, dan pilihan saya tidak pernah berubah. Michael Hart ialah orang Yahudi. Namanya pun Yahudi, Mikael Hart ini maksudnya orang Yahudi. Dia pilih Rasulullah sebagai manusia teragung. Tidak ada orang lain mengatasi Rasulullah, dan dia tidak Islam sampai sekarang. Kalau kita tidak dapat melihatnya, cukup malam. Dan inilah ayat saya baca tadi, walladzi arsala rasulahu bil haqq liyuzhirahu 'ala kulli wa kafa billahi syahida. Tuan-tuan, Rasulullah dalam satu hadis menjanjikan Islam akan tersebar ke seluruh dunia, ke timur dan ke barat, dan sampai ke mana ada siang dan malam Islam akan sampai. Itu janji Rasulullah. Dan hari ini kita lihat apakah penyaksian di Rusia. Ini ialah ketua agama Ortodok di Rusia, Kristen. Dia mengatakan tidak ada pilihan lain. The future belongs to Muslim. Di Rusia, masa depan Rusia ialah Islam. Kristen akan hancur di Rusia, kata Semenov. Dia mati pada 2012. Dia kata tak pernah dapat dibayangkan di Masjid Moskow yang kita runtuh sebelum ini, yang kita tak jadi runtuh, yang sepatutnya kita runtuh, sekarang muncul manusia, dan Islam telah mencapai hampir 30% di Rusia. Manusia yang paling ramai Islam di atas muka bumi ialah Rusia sekarang. Itu sebab mereka ingin hancurkan Rusia. Dan tuan-tuan, mengikut kajian KGB ataupun Rusia, dia mengatakan bahawa dalam masa 30 tahun Eropah akan menjadi negara Islam. 50 tahun Rusia akan jadi negara Islam terbesar dunia. 50 tahun akan datang Rusia menjadi force Islam terbesar dunia. Dan kekuatan datang dari timur, bukan dari barat, bukan daripada Afrika, bukan daripada negara Arab, tetapi datang dari timur, datang dari Rusia, kata Semenov di Eropa Islam. Statistik menunjukkan bahawa Islam akan prevail di seluruh dunia, mula-mula sekali Eropah. Dan ini membukti kita di Rusia. Dia mengatakan bahawa Muslim Rusia sesyakilun 40% asukan qariban. Rusia mencapai 40% penduduk Rusia adalah Muslim dalam masa yang sangat dekat. Tuan-tuan, jumlah penduduk Rusia 250 juta. Kalau 40% maksudnya 150 juta umat Islam di Rusia. Force yang paling besar di atas muka bumi ialah Rusia. Tapi berita ini tak sampai kita. Itu sebab dunia sekarang, NATO, Eropah, Amerika attacks Ukraine untuk hancurkan Islam di Rusia. Sebab mereka lihat kekuatan Islam ialah di Rusia. Tuan-tuan, sehingga masjid kita terbina di hujung dunia. Ini kawasan yang tidak ada daratan, semua ais sepanjang masa. Dan kita telah membina masjid di Siberia. Dan ini bukti kita di Siberia. Yang tak ada kendaraan di situ, kita menggunakan kereta seperti ini, kereta ais. Sebab di situ tidak ada jalan raya. Islam sampai di hujung dunia. Dan di England, kita telah tukar gereja, 500 gereja, kita tukar menjadi masjid. Terperanjat seluruh dunia.
Dan berita ini barangkali sekali-sekali sampai ke negara kita. Ini di depan White House. Tuan-tuan tengok depan White House. Mereka hancurkan Islam di seluruh negara Arab. Dia lupa Islam tumbuh negaranya sendiri dan dapat disekal lagi. Dia tak lupa bahawa umat Islam muncul di tengah-tengah, di tepi White House, simbol jantung penguasaan Amerika. Islam telah muncul di situ. Ini tanpa dijanji. Saya pernah sampai di sini, tuan. Di situ ada kawasan lapang, ada menara tugu dia. Umat Islam berkumpul hari Jumat. Hari itu orang buat seorang baca khutbah, ialah ikut. Rupa-rupanya Islam sangat berkembang di Amerika. Mereka hancurkan Islam di luar Amerika, tetapi di Amerika muncul umat Islam yang begitu banyak. Dan Islam perkembangan yang paling tinggi ialah Islam growing most rapidly. Di antara tahun 2010 sehingga 2050 kita paling cepat. Dan hari ini Islam paling ramai di atas bumi. Ini statistik yang dikeluarkan oleh orang Kristian. Jumlah umat Islam 2.038 bilion mengatasi Kristian. Dan statistik ini tidak dikeluarkan secara resmi. Ini statistik yang tidak resmi yang dikeluarkan oleh Vatican. Vatican mengatakan Islam surpasses Roman Catholic as world largest religion. Islam telah muncul sebagai agama terbesar bukan yang lama tapi di Rusia, di Eropa, dan di Indonesia lama yang murtad. Di Indonesia 1 tahun 1 juta umat Islam murtad, Allah ganti dengan Rusia, Allah ganti dengan Eropa. Tuan-tuan semati, Vatican sangat susah hati sebab Eropa telah menjual gereja dan ditukar jadi masjid. Dia buat catatan sendiri, dia suruh buat bancian ataupun statistik yang sebenarnya. Dan pada tahun 2014 lepas yang menghasilkan 2.038 bilion penduduk Islam secara tidak resmi. Mereka isytiharkan Islam 1.6 bilion sekarang. Rupa-rupanya sudah mencapai 2.038 bilion tahun 2014, 10 tahun lepas, dan sekarang dijangkakan 2.4 bilion. Tuan-tuan, itulah. Dan di England, nama yang paling popular bayi-bayi dilahirkan Muhammad. Bayi yang dilahirkan di London, musuh Islam nomor 1 yang menjajah seluruh negeri Islam. Tiba-tiba mereka lupa negara mereka sendiri. Bayi yang dilahirkan yang paling popular adalah Muhammad. Terperanjat orang banyak Eropa bila jawatan statistik mereka, pendapatan mereka mengeluarkan yang paling ramai kanak-kanak dilahirkan di London ataupun di Britain ialah Muhammad. Dan senarainya lelaki Muhammad, perempuan Sofia, dua-dua Muslim. Tuan-tuan, selepas beberapa tahun Muhammad masih kekal di England sebagai bayi yang paling ramai di atas muka bumi. Nomor 2 Noah masih lagi Muslim. Sofia, Lily juga Muslim. Yang top di Britain ialah Muhammad, menggambarkan bahawa generasi yang sedang dilahirkan ialah Muslim. Tuan-tuan, di Belanda, negara yang paling benci pada Islam, Muhammad duduk nombor 2 paling popular anak yang dilahirkan. Dan di dunia, di Eropa, Muhammad, anak-anak yang dilahirkan Muhammad jatuh nombor 4. Di seluruh Eropa menggambarkan satu masa dia akan naik menjadi nomor 1. Masa sangat hampir untuk Islam menguasai Eropa. Bila kita katakan mari kita laksanakan hukum Islam, mereka kata ini kita belum bersedia. Tuan-tuan, dan Rasulullah bersabda, la yablughu hadzal amru ma balagha min hal. Islam ini akan sampai di mana ada siang atau di mana ada malam. Dan sekarang sebagaimana kita saksikan, Islam telah sampai ke seluruh dunia dan Islam telah sampai ke hujung dunia. Itulah barangkali untuk kita sama-sama renungi dalam kuliah saya tidak sempurna malam ini, dan marilah kita kenangi rahmatil alamin wa ma arsalna bil rahmatil alamin. Dan saya sudahi dengan wabillahi taufiq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.